السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي شرع لنا دينا قويما وهدانا إليه صراطا مستقيما. أحمده سبحانه وأشكره على ما هيأ لنا من مواسم للخيرات ومواقيت للبركات تضاعف فيها الحسنات وتنحسر فيها السيئات ويتعرض فيها لنفحات رب الارض والسماوات مواسم تضاعف فيها الاجور وينال فيها الحبور واصلي واسلم على البشير النذير والسراج المنير Wa ala alihi wa Sahbi ajma'in Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bihadi ila yumiddin Amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Uusikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, Faqad fa zaman ittaqa Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah azza wa jalla dengan sebenar-benarnya Karena tidak ada bekalan untuk kita bertemu dengan Allah Selain daripada jalan Lorong bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla A'udzubillahiminasyaitanirajim Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussiyam Kama kutiba ala alladzina min qablikum laallakum tattaqun Ayyaman ma'dudat Wahai orang-orang yang beriman Diferdukan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diperdukan ke atas orang-orang dahulu daripada kamu berpuasa supaya kamu menjadi orang yang bertakwa hanya beberapa hari yang berbilang pada jemaah sekalian Alhamdulillah hari ini Jumaat 2 Ramadhan 1444 bersamaan dengan 24 hari bulan 3 2023 kita dia telah dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla doa yang kita minta selama ini. Wa balighna Ramadan wa sallimna ila Ramadan. Kata alhamdulillah di atas nikmat yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Para jemaah sekalian, sebagai seorang yang bersyukur dengan anugerah yang diberikan oleh Allah Azza wa Jalla ini, maka beberapa langkah Beberapa perkara yang mesti kita buat, yang mesti kita lakukan untuk mempertingkatkan amal di bulan Ramadan, jangan lepaskan peluang. Hari ini kita tak tahu. Kita dah sampai, alhamdulillah. Adakah kita akan sampai ke penghujung? Belum tentu. Semalam kita taudid, kita telah menghantar sahabat-sahabat kita yang meninggal. Sebagaimana kata orang Hari ini kita menghantar orang Boleh jadi esok orang hantar kita Hari ini kita gali kubur orang Boleh jadi esok orang gali kubur kita Begitulah dunia ini bertukar Daripada orang dulu duduk di sini Kemudian sekarang giliran kita Lepas daripada ini giliran orang lain pula yang akan memakmurkan bumi ini Maka al-ayam wal-awqat Hari silih berganti, umur kita semakin pendek. Kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla dalam bila-bila masa sahaja. Maka peluang yang Allah Taala beri ini kita tingkatkan amalan. Kita tingkatkan ketakwaan. Kita tingkatkan ibadat kita supaya kita bertemu dengan Allah daripada dengan kalam keadaan Allah Taala redha kepada kita. Itulah doa yang kita baca. Ketika nak iftar, nak buka nak berbuka puasa. Ketika kita bertarawih, Allahumma atiq riqabana wa riqab aba'ina wa ummahatina minan nar. Ya Allah bebaskan kami. Senaraikan kami dua ibu bapa kami. Orang-orang yang kami sayangi daripada api neraka. Kalaulah peluang yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla ini tidak diambil, Kalaulah langkah yang besar ini tidak diambil Menuju ke jalan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Bila kita nak mula Mata nabda Bila kita nak mula melangkah Ke jalan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Maka para jemaah sekalian Apabila datangnya Ramadan Kita cuba tingkatkan amalan kita dengan beberapa perkara Walaupun risalah ini telah diulang Cetak beberapa kali tetapi saya tetap membacanya kepada tuan-tuan Dan juga puan-puan Masjid kita ni ada Ada laki-laki, ada perempuan Jadi kita sebut Muslimin dan Muslimat Para jemaah sekalian Risalah ini sentiasa diulang Selagi adanya Ramadan Supaya kita semua Berhati-hati Melangkah dengan langkah yang baik Menuju keredaan Allah Azza wa Jalla Ila ila babir rayyan kepada pintu syurga yang disediakan oleh Allah Azza wa Jalla kepada orang-orang yang berpuasa. Para jemaah sekalian, dalam risalah ini yang pertama yang kita letak, apabila datangnya Ramadan sudah pasti kita kena berpuasa. Nama dia pun bulan puasa. Maka Allah Taala sebut dalam Quran dalam surah Al-Baqarah yang saya baca tadi, ayat itu itu ayat 183, kemudian dalam ayat 185 Shahrul Ramadhan yang di anzalapihil Qur'an huda'li nasi wabiyat mina al-huda wal-furqan, fman syaidah min kumushara faliyasum. Ayat satu lapan lima telah memberi kata putus. Siapa yang hidup bertemu dengan Ramadhan maka wajib katanya berpuasa kecuali orang-orang sakit diberi kelonggaran, orang musafir diberi pilihan sama ada nak nak, nak teruskan puasa ataupun nak nak berbuka ganti pada fa'idatun min ayamin ukhar maka puasa yang kita laku ini bukan sekadar tak makan bukan sekadar tak minum itu semua perkara halal yang besar kepada kita lagi bagaimana kita nak mengekang nafsu kita nak menahan jiwa kita dan setelah syaitan diikat syaitan dibelenggu jangan pula kita menjadi pengganti syaitan jadi para jemaah sekalian itu di antara puasa-puasa yang perlu kita semak yang perlu kita muhasabah Yang perlu kita teliti Supaya kita menjadi Dapat masuk dalam kafilatul khair Kafilatul iaitu Iaitulah rombongan Orang-orang yang bertakwa Jadi para jemaah sekalian Yang kedua Iaitulah Ramadhan dengan Al-Quran Ramadhan dengan Al-Quran Sinonim Dalam ayat 185 Al-Baqarah tadi Syahrul Ramadhanil ladhi unzilapihil Quran Bulan Ramadhan ini bulan turunnya Al-Quran. Jadi Al-Quran turun untuk kita. Al-Quran turun untuk orang hidup. Dan juga digunakan oleh orang mati. Dan kita akan berpandukan Al-Quran. Berpemimpinkan Al-Quran di akhirat. Maka jangan tunggu kita mati bawa orang baca. La, kita baca Quran sewaktu kita hidup. Hudan linas. Al-Quran menjadi petunjuk kepada kita. Allah gambarkan kedudukan Al-Quran Syahrul Ramadan yang unzila Al-Quran, bulan Ramadan diturunkan Quran, kita pula ada sibuk dengan colik, duk sibuk dengan sana sini, bazar Ramadan, kalanya menjadi bazar Ramadan, Al-Quran masih lagi belum buka walaupun sudah sampai tempohnya. Jadi para jemaah sekalian, hai hat hai hat. Jangan dengan angan-angan. Dengan hanya bercita-cita, angan-angan saja kita tak akan jadi. Kalau betul-betul nak mengaji Quran, kelas Al-Quran dibuka di mana-mana. Di masjid kita ni ada kelas Quran pagi ada, petang ada. Untuk laki-laki ada, untuk muslimat, orang warga tua ada. Semua kita buka. Tapi kalau hati tak, tak, tak terbuka, mereka yang tak datang. Bukan salah kita. Penganjur telah menyediakan beberapa langkah untuk tuan-tuan dan puan-puan menghadirinya. Tapi kalau kita milih jalan tak mau belajar, kamu akan ditanya oleh malaikat. Apa yang kita nak jawab? di dalam kubur sebelum kita melangkah ke akhirat pada jemaah sekalian masa ada ada orang bagi tahu dia kata ustaz saya ni tak pandai baca Quran lagu mana nak buat supaya kita boleh juga pahala khatam Quran kita kata pak cik hani allah ka pak cik saya ucap tahniah kepada pak cik sebab mengaku tak pandai baca Quran pelik dia kata sepatut tahniah ni orang khatam Quran kenapa tahniah kepada saya kita kata orang yang tak pandai dia tahu dia tak pandai. Macam nak khatam Quran, dia pergi duduk dalam majlis tadarus, dia orang baca Quran sekali dengan orang. Insya-Allah pahala khatam Quran dapat sekali setahun kita mengatakan alhamdulillah. Jangan duk kira, duk jangan duk tunggu borang-borang, upah-upah. Kita kata tidak ada projek swasta dalam masalah pahala-pahala ini. Kita yang buat, kita yang jalankan tugas. Yang ketiga, Iaitulah tentang solat Hari ini Alhamdulillah Kita tengok Semangat para jemaah Bila masuk Ramadan Agak meningkat Kita tak kata kuat sangat Tapi meningkat Mana dah kita ramai imam-imam Duk post gambar Terawih di masjid dia Penuh Tapi masih lagi Menunggu-nunggu kedatangan Untuk solat subuh Solat zuhur Asar maghrib masih ditakut lama Pada jemaah sekalian kita kena ingat solat yang paling utama sekali dalam hadis qudsi Allah taala berfirman dalam hadis qudsi wa ma taqarraba ilayya 'abdi mimma aftartu tidak ada suatu pengabdian peng ibadat yang paling baik selain daripada ibadat fardu jadi ibadat fardu solat fardu yang paling baik maka kita pergi solat berjamaah di masjid, di surau. Ini yang peluang kepada kita ada sekarang. Masjid kita ni di sini. Untuk maklumat ahli karya. Mungkin orang lain dia tak apa-apa faham. Sekitar masjid Ar-Rahman, sungai pondok sungai durian ni, kita ada enam ataupun tujuh surau atau masjid kecil. Dan saya terlibat untuk kempen supaya bina masjid itu. Kalau kita nak kira, tak payah kempen lah. Biar orang mari sini belakang. Tapi setelah kita perhatikan, teliti Ada orang tua, ada wanita Ada orang yang nak pergi jauh sukar untuk solat berjamaah Maka kita mengatakan tak apalah Setiap taman, setiap karya ada masjid Tapi hak tu pun letih juga nak penuh Jadi tuan-tuan langkahlah ke masjid Kata orang masuklah masjid dengan berdiri Sebelum kamu dibawa masjid dengan melentang Maknanya jangan tunggu mati baru pergi masjid Orang usung baru masuk masjid Kita masuk waktu kita sihat Jadi tak apa lah Supaya untuk memudahkan masyarakat Menyenangkan uh, apa ni komuniti uh, masyarakat dalam masyarakat itu Biar setiap taman ada masjid Senang dia nak buat gotong royong, dia nak buat perhimpunan, nak, nak buat apa ni perbincangan masyarakat baik. Tapi hari Jumaat dia kena datang ke masjid kita ni sebab dia bawah karyah masjid ini ataupun induk kita di masjid Kaponggong baik para jemaah sekalian bila terawih agak ramai maknanya orang jaga yang sunat tidak jaga yang wajib ini satu kepincangan jangan pula tak pergi malam ni ustaz kata tak, kalau tak pergi semaya jemaah tak usah pergi belakang tak, saya tidak kata yang kita kata tingkatkan terawih dan jemaah dua-duanya dihadiri maka diantara ada-ada ke masjid yang perlu dijaga ada adat, -adat kemajid yang perlu dijaga seeloknya macam kita nak pergi nak, mari sembahyang Jumaat ni kita mandi kita bersihkan diri pakai baju comel-comel kita datang ke masjid alhamdulillah tapi ada kalanya waktu tarawih waktu tarawih ni ada masalah sikit sebab baju kita mari di dapur yang kita makan tadi kadang-kadang bau masak bau apa tarawih pula panjang jadi orang duduk sebelah tak selesa maka hati-hati sebelum kita pakai baju tu tanya orang sebelah dulu bang ke tak bang tukar baju lain lah baju yang masuk dapur tadi jangan dipakai sebab kita nak orang sebelah kita ni uh, senang selesa bukan bau busuk jika bau-bau yang tidak selesa yang menyebabkan mereka rasa tak senang hati nak habiskan tarawih itu rasa macam ai penat dia kata penat itu di antara perkara yang kita kena buat kemudian betulkan soft bila masuk masjid, penuhkan sah depan. Jangan duduk di belakang. Eh, dia kata kalau saya duduk belakang pun nanti orang mari depan penuh juga. Saudara. Muslimin dan muslimat kita kena ingat. Dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda, "Lau ya'lamun nas." Kalau manusia tahu, memang kita tahu pun. Betapa besarnya kelebihan duduk di saf awal, mereka akan berebut sampai mereka kena mengundi. Setakat saya ikut tanya Pak Imam Yang dah jadi Imam 40-50 tahun Kata Pak Imam berapa kali dia kena break Nak angkat takbir Takbir untuk ihram Sebab nak mengundi dulu siapa yang duduk di depan Imam kata belum terjadi lagi Kalau terjadi itu dekat nak kiamat berapa kali dia kata Imam pun dia terkejut dengan apa yang kita uh, sebut tadi Maka Dalam bulan Ramadan ramai orang bawa anak-anak Semalam keluar dalam satu Sak -sa apa benda Sekarang ni orang tak tahu sakabar -sa Keluar dalam internet Ada masjid yang halang Kanak-kanak masuk masjid Budak dah besar, dah darjah tiga, darjah dua Budak dah memayis, dah pergi masjid Dihalau keluar Suruh duduk dekat, dekat, dekat belakang Kita kata ini AJK Bersemangat Tapi tidak ada fiqah Kita mesra kanak-kanak Terlebih-lebih kanak-kanak yang memayis Mana yang sudah tahu Uh, tahu solat, dah belajar kafar dah belajar kelah perduain. kita bawa anak kita takkanlah kita nak biar dia bermain sedangkan kita boleh ya didik dia solat maka ini juga kena jaga cuma kalau anak terlalu kecil duduk mengangkut atas orang solat tu kalau boleh kita datang masjid kalau ada ibu macam ni duduklah belakang sikit supaya tidak mengganggu orang lain untuk melakukan solat dengan lebih khusyuk tapi nak halang, nak halau tidak ada hak Pernah di zaman Nabi, sallallahu alaihi Nabi kata aku nak panjangkan solat malam. Tiba-tiba aku dengar tangisan kanak-kanak di belakang. Maknanya ada budak-budak yang mari. Nabi tak kata ibu balik rumah. Apa ni? Kan akan dalam soalan-soalan sekarang ni. Ramai orang perempuan tanya. Dia kata, "Ustaz, kita perempuan ni solat tarawih di rumah ke di masjid?" Sebab ada ustaz kata wanita afdal solat di rumah. Saudara, Nabi tak kata kepada perempuan tadi, "Eh, hey, awak anak kecil solat di rumah afdal." Lah Nabi tak larang. Nabi kata, "Khaffaf, aku ringkaskan solat aku, mana tak baca panjang." Kerana bimbang takut mak baby kat belakang tu tak khusyuk. Inilah sifat rahmatan lil alamin. Jadi yang bawa anak, yang bawa cucu, cici jaga jangan duk lari atau orang solat. Maknanya kita masjid kita ni mesra kanak-kanak. Tetapi kita masih lagi dengan SOP yang perlu kita jaga maka kita pastikan demikian juga sekarang ni bulan terawih Ramadan di antara kempen yang kita kempen pada jemaah sekalian iaitulah kempen solat terawih dalam kertas ni ada, kena baca solat terawih lah bersama imam sampai sudah jangan lari separuh jalan anda sudah tanya beberapa imam-imam mukim dalam perjumpaan baru ni kita tanya ustaz Berapa masjid Yang masih lagi mengekal Bilangan terawih 20 rekaan Alhamdulillah ada lagi beberapa buah masjid Dan juga surau Tapi majoriti Dah 8 Kalau 8 pun awak lari juga Kita kata inilah contoh manusia Yang tidak mengenang budi Allah beri kepada kamu Panjang umur sampai Ramadan Kita nak berterawih setengah jam berlari kita kata masya-Allah tabarakallah. Kalau lah bulan lain solat kita tak ada solat jemaah untuk solat sunat. Tapi Ramadan diberi kelonggaran, diberi galakkan untuk apa? Supaya kita banyak beribadat kepada Allah, menggalakkan orang solat, kita mengatakan alhamdulillah. Tuan-tuan, yang nak solat 20, mari masjid. Al-Rahman, di antara masjid di kawasan kita ni yang kekal dengan solat 20 rakaat tapi tidaklah panjang sangat dalam pukul 10 tu nak sudah dah. Oh dia kata saya nak pergi masjid saya sebab masjid saya 8 je, awak pilih sendiri, tidak jadi masalah. Surau kita 8, 8. Kita tak kata orang yang buat 8 tu malas, tidak. Tapi saya nak kata orang yang lari sebelum siap itu pemalas. Saya ulang sekali lagi, kita tak kata orang yang buat 8 malas, tapi orang yang lari belum siap itu pemalas. Ini ada ada lagi, masih ada lagi sebahagian daripada Pak Lebai kita ni, pergi ceramah di kampung-kampung marah orang solat lapan rakaat dia kata siapa dia solat lapan rakaat itu bukan terawih siap dengan lebo-lebo lagi tu imam kita kata nanya pak imam habis pak imam kampung kita ni semua jadi di dituduh tidak ikut ahli sunnah lagi sebab apa sebab solat terawih lapan rakaat kita mengatakan la takunu wala la ifra, ifra wala tafrid kita jangan melampau sangat dalam masalah-masalah ibadat yang sunat ini tuan-tuan nak pilih lapan dipersilakan tapi yang pentingnya jangan lari tengah jalan ha, itu mustahak lari tengah jalan tak boleh sebab apa? ini dalam hadis Nabi SAW pernah Nabi kita solat 2-3 uh, malam sampai ke separuh malam bila separuh malam sahabat yang semangat ialah, solat di belakang Nabi mestilah rasa tak puas dengan bacaan tertib dengan bacaan Rasulullah SAW wahyu turun kepada dia bacaan dia seratus peratus suaranya merdu bacaannya betul sahabat datang Ya Rasulullah Ya Rasulullah boleh kalau tambah lagi salat ini baru, baru setengah malam launa faltana kalau teruskan sampai sahur saya rasa kami rasa lebih seronok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tahu yang bersifat dengan rahmatal alamin Nabi kita tak layan Nabi tak layan Bahkan Nabi kita kata apa? Tengok dalam hadis Innahu man qama'al imami hatta yang sarif Kutiba lahu qiyamu laylatin Mana-mana orang yang solat bersama imam terawih ah, Ini timbul lagi soalan Dia kata imam tempat saya dua orang Saya lari yang pertama Saya kata cerdik punya soalan Nah, dia lari hak email nombor satu Jadi dia kata sekali dengan email, kata email nombor satu tak lari. Dia ada kat situ awak je lari. Satu. Soalan yang kedua adalah hadis Nabi kata siapa solat bersama dengan imam, kutibalahu mulai lailatin ditulis baginya pahala satu malam berdiri. Bonus walaupun kita solat 20 uh, pukul 9.30, pukul 10, 10.30, 11 dah khatam, dah habis tapi ditulis pahala sampai subuh. Kita kata alhamdulillah nikmat bagi orang yang tak lari. Jadi timbul lagi ahli-ahli falsafah -ahli yang cerdik-cerdik ni cerdik pandai ni. Dia dia panggil ni bukan entelek, dia panggil enselek. Kalau orang sebut sikit dia celak mata kau orang. Dia bukan tahu pun. Dia tanya kalau kita salat lari dengan imam pertama, kita kata laq imam sampai sudah. Cuma soalan yang agak relevan untuk kita jawab, dia kata saya nak solat sekali dengan imam sampai sudah. Tapi saya tak nak witty dengan imam. Boleh tak boleh? tak dapat pahala kiam lain Alhamdulillah setelah saya semak fatwa-fatwa semasa pandangan alim ulama kita dia kata lah hatta yang sore maknanya kalau ada tiga imam empat imam semua sudah barulah dikira pekis siap maknanya tak boleh lari walaupun kita nak salat witi di akhir malam maka bagaimana cara cara dia anak dah ulang banyak kali ulang lagi untuk tahun ni supaya tuan-tuan tidak kerugian pahala kiamulain ada anak, anak perhati sebahagian orang-orang tua ahli ahli ibadat ni dia solat sampai 20. Tapi bila sampai imam witir dia lari ke belakang. Pak cik dah check out sebelum imam tamat. Kita kata dia tak dapat pahala kiamat lagi rugi. Abang macam nak buat saya nak solat witir di akhir malam. Maka di sini tuan-tuan dan puan-puan ada dua pilihan. Pilihan yang pertama kita solat sekali dengan imam witir sampai sudah bila kita bangun pukul empat, pukul lima nanti untuk bertahajud, kita hanya boleh solat tahajud. Solatul laili masna masna, solat malam dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat sampai ke sahur, sampai ke sahur, tapi tak ada witir. La harja, tidak jadi masuk, tidak tidak ada masalah. Langkah yang kedua agak sedikit kena kena pandai lah ni. Iaitu ketika imam witir, lebih-lebih lagi imam yang lapan rakaat witir, kita niat terawih rekaat yang ke-10 niat terawih habis, selesai waktu imam wite yang ketiga yang, tiga, yang satu lagi kita niat terawih lagi maknanya setelah imam bagi salam kita jangan bagi salam kita tambah satu rekaat lagi sambil duduk nak bangun takut orang tanya Wa bangun, bangun uh, awak nak bangun tu awak khoya kau awak tak baca fatihah ke tadi jadi macam-macam orang dia sudah suka takut-takut orang tuduh kita menjadi sebab orang berdosa. Jadi kita sambil duduk sudah imam bagi kita Allahu akbar baca Fatihah, rukuk, sujud sambil duduk tidak ada masalah bagi solat sunat. Jadi alhamdulillah dua pilihan. Kemudian bila bangun tahajud nanti barulah kita solat tahajud tahajud baru kita witir. Nak solat witir dua kali satu malam tidak ada. La witrani fi lailatin. Tidak ada witir dua kali satu malam tidak ada witih dua kali satu malam. Jadi alhamdulillah di masjid kita ni kita kemukakan 20 rakaat ahli-ahli ibadat yang rasa nak 20 ahlan wasahlan yang rasa nak lapan bagi cari di surau-surau lain yang berdekatan tidak menjadi masalah yang jadi masalah kalau tak pergi solat ataupun sedikit masalah lari tengah jalan kita mengatakan ini malulah kita dengan Tuhan. Setiap tahun kita akan pasang tulisan dekat luar tu jangan lari tengah jalan. Tuan-tuan boleh ambil dia punya banner tu pergi Pring Pergi letak di surau masing-masing Kempen Supaya kita jangan lari Jadi Alhamdulillah Jangan ada lagi orang duduk mari Ceramah Mari masuk kampung Lapan bukan terawih Jadi kita janganlah terlalu jafak Terlalu kering kata orang dalam perkara-perkara ini Kemudian di antara ibadat yang perlu kita buat Para jemaah sekalian kita Qiyamul Lail Dan juga kita beriftar Kita bagi makan Kita beri makalah boleh kita makan sendiri kalau kita ada kemampuan kita beri makan orang berpuasa. Man fattara saiman. Siapa dia beri makan orang berpuasa, dia boleh pahala orang yang berpuasa. Sekarang ni kita nak buat hari-hari masjid di surau sukar, orang nak bekerja pun tak ada, mereka pun nak tarawih juga, mereka nak ibadat juga. Jadi kita cuba buat sekali sekala Kalau tak mampu kita beli Ramai orang yang jual-jual makanan, kita beli ataupun kita ahli masjid kenal pasti. Ada di kalangan masyarakat kita ni di kampung kita di surau kita ni orang yang miskin, tidaklah fakir. Dia beza antara fakir dengan miskin. Fakir ni terlalu tak ada sampai tak ada makan, tapi miskin ni masih ada makanan tapi tidak begitu banyak. Kita pergi hantar makanan di rumah dia, biar dia masak sendiri pun termasuk dalam manfat tarasaiman, orang yang beri orang makan berbuka puasa. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian banyak peluang banyak ruang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita di bulan Ramadhan Bulan yang diberkati ini Sebab itu hadis Nabi kata Man hurima khairaha faqad hurim Siapa yang terhalang daripada mendapat kebaikan Ramadhan Itulah manusia yang terhalang daripada mendapat rahmat Allah Azza Wajalla. Bagaimana kita nak jaga puasa kita Tuan-tuan tengok dalam risalah kita ni Nombor yang kelima Menjaga lidah Mengurangkan kata-kata yang tidak baik menjauhi sifat dusta ataupun kita duk share kita tak cakap tapi kita duk share dalam grup-grup WhatsApp kita ni habis masuk berita-berita palsu, berita yang tidak benar, sama ada berita tentang agama, duk bawa hadis-hadis palsu, jangan. Atau berita tentang keluarga, duk tayang keluarga kita atau untuk aurat pun buruk perangai. Berita tentang politik semasa cukup-cukup cokoklah -cukup Orang dah merentah kita pun jadi rakyat dah. Tak? Apa yang kita dapat alhamdulillah, yang kita tak dapat kita serahlah kepada Allah Azza wa Jalla. Mereka sekat kita laporkan kepada Allah bahawa apa yang kita dapat, apa yang kita tak dapat, kita itu serah kepada Allah. Tidak ada hak untuk rakyat memberontak ataupun sibuk-sibuk dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Tapi kadang-kadang kita rasa sedih. Nabi sebut idza kan awalul min Ramadan sufidati syaitan. Pada malam pertama syaitan tak ada. Syaitan diikat malam pertama Ramadan. Tapi masih lagi dalam geruk-geruk ni tak habis-habis lagi. Dalam dalam Facebook masih lagi duk mengumpak sana sini. Mengeji sana sini. Kita mengatakan bila lah. Allah Ta'ala nak ikat pula syaitan-syaitan manusia. Yang tak kena Ramadan. Dan tidak kena bulan syawal. Itu lebih, lebih berat. Jadi para jemaah sekalian. Jauhkan diri daripada sifat syaitan. Syaitan yang yang jin diikat Jangan pula syaitan manusia yang terlepas ini pula menggalang ganti. Maka Nabi salah sebut man lam yad' wal amal bihi falaisa lillahi hajah fi an yad'a ta'amahu wa syarabahu. Siapa yang masih lagi dia berpuasa tapi bercakap bohong, bercakap dusta, kata mengata, masih lagi bercakap yang tak betul, maka Allah Taala tidak berhajat puasa seperti itu. Yang kita nak puasa, puasa betul-betul. Maka kita jagalah puasa kita Kata kata ahli fiqh nak menjaga batal puasa senang tapi nak menjaga hilangnya pahala puasa sukar. Ingat nak menjaga. Perkara yang membatalkan puasa mudah. Jangan makan, jangan minum. Insya-Allah tak batal puasa. Tetapi nak menjaga batalnya pahala puasa ini sukar. Sebab itu kita perlu berhati-hati. Kita sentiasalah berwaspada. Masa yang diperuntukkan oleh Allah Azza wa Jalla ini sangat pendek kita pun tak tahu bila kita nak mati bila nak hidup jadi kita bersedia tuan-tuan boleh ambil risalah ini dan boleh baca dipersilakan diambil dan disebarkan kita kata alhamdulillah maka pada hari jumaat yang mulia ini sentiasalah kita berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna alan-nabi al ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima